konsert Kubi-Kubi FM 2018 kini menggegarkan lagi Dewan KDCA Penampang. Pada 7 April ini, bermula 6 petang, saksikan penampilan yang lagi mantap daripada artis-artis tempatan kita. Stesi. Alista Leonard Alai. Sadang-sadang, saya cuci kerita. Elika Mentor. Atmosfera. Bila malam tiba di dalam tidur. Rosario. Denganmu, ku jadi. James Yahai Ben. Sabah Dusun Style. Esmeli. Hai si gadis Sabah, bikin aku. George Leon. Ibu wang ke tenel-tenel. Kinabalu Kings. What up? We all know who this is. Johnny Black, the other half of Kinabalu Kings. Honest Ben. Dominant Fifth. Maxius Kaya. Rush. Terimalah jemputan eksklusif rock band antara bangsa. Hai, kami dari Kota. Waktu berdetik. Wah, jangan lupa datang ke konser Kupi-Kupi FM ketiga pada 7 April 2018 di Dewan KDCA. Kita kasih gegar itu KDCA. Masuk adalah percuma. Kunjungi juga singgah Kupi-Kupi yang akan berlangsung sebelum konser bermula seawal jam 12 tengah hari. Datang beramai-ramai kyo. Jumpa kamu orang pada 7 April ini di Dewan KDCA Penampang. Terima kasih kepada Stanley, Ford, Sigma College, Mega Boogie, Lintas Platinum Hotel, Millennium Video Production. Kita-kita juga, Benny!